Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Bersama saya Fazli Muhammad Bagi tahun 2020 Ini pertama kali kita bersua kembali Terima kasih kepada Tir apa ni, The Mahathir Assalamualaikum Salam Tak sabar nak tanya soalan kepada Perdana Menteri Tun Mahathir Muhammad Yang boleh kita kongsi Kita kongsi bersama pada malam ini Okey, sebelum itu saya ingin kita imbau kembali bagaimana pakatan harapan ini wujud pada Pi 14 Sejak dah, pakatan sebelum pakatan harapan ini yang ada adalah pakatan rakyat. Pakatan rakyat sejak PRU ke-13, PRU ke-12 di mana pakatan sorry PKR, DAP dan PAS ketika itu berterusan mencuba berkali-kali dalam PRU untuk menumbangkan AMNO Barisan Nasional namun gagal. Jadi ketika itu yang memimpin adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan setelah bermula 2015 apabila Tun Dr Mahathir Mohamad mula mengkritik perdana menteri ketika itu iaitu Najib Razak dalam pelbagai isu SRC, 1MDB, maka momentum tsunami rakyat bersama Tun Dr Mahathir ketika itu amat kuat. Di situlah bermulanya di mana DAP dan PKR melihat ini peluang untuk bersama dengan aura dengan tsunami Mahathir ini untuk merealisasikan impian mereka untuk menumbangkan UMNO Barisan Nasional. Maka sebelum PRU ke-14 lagi, DAP, PKR, Amanah dan Bersatu meletakkan Tun Dr. Mahathir, menamakan Tun Dr. Mahathir Muhammad sebagai calon Perdana Menteri Malaysia. Kenapa anda semua tahu kena, kerana pengaruh besar yang amat berhormat Tun Dr. Mahathir begitu kuat ketika itu dan juga kini. Sebab itu beliau dinamakan sebagai calon Perdana Menteri. PRU dan dalam masa yang sama ada perjanjian yang mengatakan uh, Tun Dr. Mahathir akan menyerahkan jawatan Perdana Menteri kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perkara ini telah disahkan sendiri oleh Peguam Tun Dr. Mahathir iaitu Tuan Haji Hanif Katri yang mengatakan tidak ada perjanjian tentang tarikh masa bila tidak ada. Cuma ada Tun Dr. Mahathir kena menyerahkan jawatan Perdana Menteri itu kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tidak ada apa mana-mana klausa yang mengatakan bila tarikh dan bla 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 PRU 14 seperti mana anda semua tahu 10 Mei 2018 sejarah besar dicipta apabila Tun Dr Mahathir Mohamad yang mengetuai Pakatan Harapan ketika itu bertanding di atas label uh, PKR mengetuai Pakatan Harapan dan akhirnya kemenangan yang mengejutkan berlaku pada 10 Mei kita harus ingat Suka atau tidak Nak atau tak mahu Majoriti pengundi-pengundi di Malaysia Bukannya datang dari ahli-ahli parti politik di Malaysia Tetapi Majoriti pengundi-pengundi di Malaysia Adalah Yang tidak berparti Non-partisan Tidak ada parti Maksudnya rakyat biasa yang tidak menyertai mana-mana parti politik jadi dengan dengan sokongan padu ketika itu rakyat Marahin yang tidak berparti ditokok tambah dengan ahli-ahli parti di dalam gabungan Pakatan Harapan dan jangan dilupakan juga uh, undi-undi ahli-ahli AMNO ketika itu yang nak Najib turun membuat Pakatan Harapan mencapai kemenangan pada Mei 2018. Satu perkara yang kita sedia maklum, kalau tanpa menamakan Tun Dr Mahathir bin Mohamad sebagai Perdana Menteri, saya rasa UMNO Barisan Nasional masih berkuasa hingga kini. Rakyat marhain yang tidak berparti amat sayangkan Tun Dr Mahathir. Yakin dan percaya yang Tun Dr. Mahathir Mohamad Yang sarat dengan pengalaman Mampu memulihkan ekonomi Meletakkan Malaysia kembali Ke jalan Ke jalan yang benar Dari segi ekonominya Dari segi pentadbiran Dan macam-macam lagi Setelah Tun Dr. Mahathir Mengangkat sumpah jawatan Ya ketika itu Begitu lancar Berjalan dengan begitu baik Dr Mahathir dapat mula menyusun langkah membetulkan perkara-perkara yang tidak betul kembali menyusun semula negara ke landasan yang sebenarnya cukup aman, cukup hebat dan berlaku pilihan raya kecil. Uh, tak silap saya ada 2 3 pilihan raya kecil yang di mana Pakatan Harapan mencapai kemenangan. Namun bermula 2019 bagi saya itulah sebenarnya belang ataupun taring yang mula ditunjukkan oleh pemimpin-pemimpin yang rakus yang gilakan kuasa yang tidak mempedulikan rakyat yang tak endah pun tentang ekonomi negara ataupun kesejahteraan rakyat mereka lebih menumpukan kepada kuasa nak jawatan dan sebagainya. Dan di sinilah bermulanya 2019 satu demi satu pemimpin-pemimpin daripada PKR segelintir daripada pemimpin PKR dan DAP mula mempersoalkan tentang peralihan kuasa. Peralihan kuasa di antara daripada Tun Dr Mahathir kepada Datuk Seri Anwar Ibn. Rakyat Marhain, termasuk saya kita men, memberi undi kepada Tun dan pakatan harapan ketika itu adalah kerana untuk memulihkan negara ekonomi negara barang-barang mahal kehidupan kita pun melambung tinggi tapi pemimpin-pemimpin yang gila jawatan dan kuasa ini tidak endah tidak peduli pun apa yang dia orang tahu peralihan kuasa tun turun ...Datuk Sri Anwar Ibrahim naik sebagai Perdana Menteri... ...dan pengampu-pengampu, pembodek-pembodek ini... ...dapat memegang jawatan Menteri? Mungkin. Dapat memegang jawatan di JLC? Mungkin. Adakah ini pemimpin-pemimpin yang kita nak? Adakah ini pemimpin-pemimpin... ...yang memikirkan kepentingan diri... ...yang kita perlukan, yang kita mahukan? Tak lekang, tak sunyi 2019... Uh, peralihan kuasa cerita peralihan kuasa ini membuat rakyat marhain mula muak mula muak menyampah saya nak tambah lagi menyampah dan perkara ini dibuktikan empat pilihan raya kecil di semenanjung ya pakatan harapan ditolak oleh rakyat marhain DAP kalau rasa dia kuat kalah di Cameron Highland adakah kalahnya DAP di Cameron Highland kepada AMNO Tun nak dipersalahkan itu kepada Tun Dr Mahathir begitu juga dengan PKR kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim hebat mana mungkin PKR kalah di rantau negeri Sembilan adakah itu salah Tun Dr Mahathir Begitu juga dengan bersatu sendiri yang kalah di Semenyih dan juga di yang terakhir di Tanjung Piai Adakah itu salah Tun Dr. Mahathir? Tidak Semua parti gabungan telah turun gelanggang pada 2019 dalam pilihan kecil Tewas semuanya kecuali amanah Yang tidak bertanding Perkara-perkara ini pemimpin-pemimpin yang sekarang ni yang mendesak tun suruh letak jawatan Perlu sedar kerana andalah kerana andalah satu demi satu pilihan raya kecil kita pakatan harapan tewas ditolak oleh rakyat Tanjung Piai paling ketara 15000 lebih undi majoriti dan kalau diikutkan di sini saudara Izam Muhammad Noor mengatakan itu signal jelas yang rakyat Malaysia menolak Tun Dr Mahathir Mohamad Signal jelas di Tanjung Piai Katanya Tanjung Piai itu menunjuk membuktikan Yang rakyat Malaysia menolak Tun Dr. Mahathir Saya nak Perbetulkan pandangan uh, apa Kenyataan Yang dibuat oleh saudara Ezra Muhammad No Kalau Tanjung Piai dijadikan Ukuran, kenapa tidak pula Dirantau PKR, sahabat Baik Ezra Muhammad No, iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri sebagai presiden parti pun kalah. Cameron Highland DAP pun kalah. Jadi sebelum nak menuding jari ke arah Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, kononnya kekalahan di Tanjung Piai adalah kekalahan rakyat menolak Tun Dr. Mahathir. Itu tidak adil dan tidak masuk akal. Sebenarnya, rakyat di Tanjung Piai memberi signal jelas supaya anda, Ezra Muhammad Noor, Rafizi, pemimpin-pemimpin PKR-PKR yang lain segelintir pemimpin DAP cukup-cukuplah duk cerita peralihan kuasa, peralihan kuasa, peralihan kuasa. Dah tak ada kerja lain nak buat. Itu yang rakyat nak keutamaan itu adalah pada rakyat. Buat kerja berkhidmat, memberi keperkhidmatan. Bantu Tun Dr. Mahathir bin Muhammad. Bantu Datuk Seri Anwar Ibrahim bantulah Tuan Dr. Mahathir Muhammad supaya negara lebih cepat lebih cepat keluar daripada kemelut hutang dan sebagainya. Tuan Dr. Mahathir Mohamad yang begitu yakin 2020 ekonomi kita akan memberi kesan yang positif. Ini diakui sendiri dalam 2-3 hari lepas bila yang berhormat Lim Guan Eng Menteri Kewangan pun juga mengakui ekonomi kita mula menampak kesan yang positif. Jadi semalam ataupun dua hari lepas bila beberapa ahli parlimen PKR yang mengadakan perjumpaan di bangsa tak silap saya meminta Tun Dr. Mahathir turun pada Mei 2020 di atas alasan kononnya selagi tidak berlaku peralihan kuasa para pelabur takut untuk melabur di Malaysia. Anda fikirkanlah sendiri. Alasan yang tidak masuk akal, alasan yang merapu kerana tarikh perayaan kuasa itu tidak tidak tentu, maka pelabur pun takut nak masuk. Inilah matlamat tidak menghalalkan cara. Matlamat tidak menghalalkan carilah anda boleh create mereka pelbagai seribu satu alasan sekalipun. Rakyat marhain, majoriti yang rakyat marhain yang memberi undi kepada Pakatan Harapan tidak merelakan perkara itu berlaku. Tuan-tuan dan puan-puan, satu apabila satu kajian yang dibuat baru-baru ini yang mengatakan Tun Dr populariti Tun Dr Mahathir di kalangan kaum Melayu melonjak naik manakala populariti Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi kaum Melayu menurun secara ketara manakala bagi pengundi bukan Melayu populariti Anwar Ibrahim tinggi tun menurun kalau kita ambil kajian dua kajian dua perbandingan ini di Malaysia Majoriti rakyat Malaysia adalah Melayu. Lebih 60%. Begitu juga dengan pengundi-pengundi di Malaysia juga majoritinya Melayu. Kalau kita mengambil perbandingan kedua-dua perbandingan ini, undi Melayu adalah penentu kemenangan tak kiralah mana-mana parti sekalipun. Undi Melayulah akan menjadi penentu parti mana yang akan membentuk kerajaan. Jadi, pengganti Tun Dr. Mahathir Mohamad mestilah Perdana Menteri yang diterima semua lapisan kaum. Kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim mempunyai kekuatan pengaruh beliau di kalangan pengundi-pengundi Melayu, tidak perlu kita tunggu PRU 14 Amno Barisan Nasional tumbang. Anwar Ibrahim telah mencuba berkali-kali Namun gagal Tun Hanya percubaan pertama PRU14 Tun menentang UMNO Barisan Nasional Dan Kita Pakatan Harapan Mencapai kemenangan Pengundi-pengundi Melayu Lain sikit Saya bergerak ke seluruh negara Waktu PRU dulu saya nak ambil contoh di Terengganu, di Kelantan, di Pahang. Boleh dikatakan Pakatan Harapan ditolak bulat-bulat. Tiga negeri ini majoriti Melayu yang cukup besar. Kenapa? Jadi, kepada Azam Muhammad Noor dan segelintir pemimpin-pemimpin PKR yang lain termasuk Rafizi Ramli yang di yang kami gelar profesor serba tahu. Harga minyak boleh turun rm 50 sen ke rm 80 sen. Kenapa Rafizi Ramli yang pandai, yang hebat itu tidak mengajar Menteri KPDNKK formula untuk menurunkan harga minyak. Dah besara muncul kembali dan meminta secara kasar tun turun daripada jawatan Perdana Menteri kalau tidak di, wajib harus dipaksa turun kenapa begitu kemaruk sekali mereka-mereka ini untuk minta tun turun Sugar. Ini saya nak berhenti sekejap Banduan boleh jadi Perdana Menteri ke? Anda Jawapan anda Apa? Kami anak muda tak nak bekas banduan Jadi Perdana Menteri Harap tu nanti lah orang lain jadi Perdana Menteri Okey pandangan yang baik Saya setuju Muhammad Akmal Zainuddin. Di sini bagi saya tak boleh cakap macam tu. Anwar Tun semua kena bersatu padu. Di mana siapa yang perlu memulakan langkah. Tidak ada siapa pun semua orang menghormati keputusan yang Tun harus menyerahkan jawatan Perdana Menteri pada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi tidak ada tarikh dan masanya. Jadi Anwar Ibrahim wajib meminta penyokong-penyokong dan pendukung-pendukungnya tutup mulut. Apa yang Tun lakukan sekarang lebih penting, kesejahteraan 30 juta rakyat Malaysia. Bukan Tun dah 94 tahun. Bukan masanya Tun lagi untuk memikirkan tentang kepentingan diri apa yang beliau lakukan di usia 94 tahun cuma nak melihat rakyat Malaysia dan negara kembali pulih ekonomi kembali kembali kukuh dan stabil jadi pemimpin-pemimpin di sekeliling di dalam pakatan harapan sepatutnya membantu beliau melaksanakan mencapai impian mengeluarkan negara dan rakyat Malaysia ke kedudukan yang lebih selesa bukannya hari-hari bercakap bukannya hari-hari mendesak tun untuk peralihan kuasa 5 bulan Mei 2020 tun wajib turun ini rakyat tak boleh menerima perkara itu apa yang rakyat pentingkan adalah kedudukan ekonomi yang dekat di hati rakyat bukan cerita gila kuasa kemaruk nak jadi menteri ataupun perdana menteri ini yang perlu pemimpin-pemimpin segelintir pemimpin dalam Pakatan Harapan fikir. Utamakanlah rakyat. Tun sedang buat kerja untuk rakyat. Beliau memimpin negara untuk rakyat. Jadi pemimpin-pemimpin lain sabarlah. Takkan tak boleh sabar. Macam Rafizi sampai kenyataan beliau agak kasar dan keras. Kalau Tun tak nak turun cara elok, kena paksa. Ini bukan seorang pemimpin yang berpengalaman bercakap macam tu. Kalau tahun depan tun turun pun apa masalahnya? Anda tolong jawab pada saya. Saya nak dengar jawapan-jawapan anda. Jikalau Tun membuat keputusan akan melepaskan jawatannya pada Mei 2021. Contoh, contoh. Di mana masalahnya? Saya rasa tak ada masalah pun. Kenapa yang tak habis-habis daripada 2019 dibawa kepada tahun 2020 baru 2 minggu 2020 ni kita disajikan dengan desakan dan asakan untuk Tun turun melepaskan jawatannya. Keutamaan rakyat, fikir keutamaan rakyat. Saya bersama anda semua, rakyat marhain di luar sana ingin memberi pandangan kepada segelintir pemimpin-pemimpin PKR cukuplah dengan kenyataan dengan meminta Tun Dr. Mahathir Mohamad berundur. Cukup. Kalau anda sebagai pemimpin politik yang berilmu, anda tidak akan lakukan perkara ini. Kerana keutamaan rakyat, saya ulang lagi, keutamaan rakyat adalah segala-galanya. Kuasa diberikan rakyat, amanah yang diberikan rakyat untuk kerajaan yang menang, parti yang menang dalam pilihan raya adalah berkhidmat dan memberi perkhidmatan terbaik untuk rakyat. Janganlah fikir, oh aku nak jadi perdana menteri. Kepentingan peribadi mengatasi keutamaan rakyat. Tolonglah. Tolong Jangan bagi makin hari Makin rakyat menyampah kepada Pakatan Harapan Kalau puak di sebelah sana Puak pembangkang mengatakan Kerajaan Pakatan Harapan Kerajaan sepenggal Kami tidak bersetuju Namun Dengan cara mendesak Tun tak berhenti-henti melepaskan jawatan dengan cara gila jawatan dan kuasa dan kami tidak terkejut kerajaan pakatan harapan benar-benar kerajaan sebenar cukuplah 2019 kita tewas pakatan harapan tewas semua pilihan raya pilihan raya kecil kecuali di sandakan itu mesej rakyat marhain kepada anda semua hentikan politik-politik murahan ini kembalikanlah lihatlah rakyat perbetulkan ekonomi dulu bantu Tun Dr Mahathir Mohamad bukannya melalak seperti anjing salak bukit meminta Tun Dr Mahathir Mohamad Okey, musang berjanggut, Anwar Ibrahim kena bertaubat sebelum terlambat. Kalau macam bila perangai Anwar sampai bila-bila pun jadi PM dulu sebab tu jadi MP Matampau tiada apa-apa pembangunan. Saya setuju. Musang berjanggut, terima kasih kepada anda. Lena Lemon, sibuk nak kerajaan sekarang tunai manifesto. Ya, betul. Manifesto antara langkah-langkah yang perlu diutamakan. Kita dah melalui menjangkau 21 bulan ya. Kerajaan kita, Kerajaan Pakatan Harapan telah menjangkau 21 bulan. Dan 2020, Tun amat yakin, Ling Eng amat yakin akan ada sinar yang lebih lebih baik di dalam ekonomi negara. Itu dulu yang perlu diutamakan. No high zone memang dah menyampah pun yang ada semua sampah. Jangan merajuk lagi. Tun masih masih lagi Perdana Menteri. Darus Ismail, terima kasih. kroni-kroni PKR tak sabar nak habuan dijanjikan Ya, itu pun saya bersetuju dengan pandangan Darus Ismail. ya. Mungkin macam-macam janji telah diberikan. Dan tertarik di sini yang saya nak kongsikan sama. Ini saya ada banyak terima whatsapp-whatsapp di, di Inspirasi Ku Mahathir Tentang apa Mereka tidak terkejut Apabila pemimpin-pemimpin DAP Segelintir pemimpin DAP Dan segelintir pemimpin PKR Mendesak Tun Dr. Mahathir Turun daripada jawatannya Tapi yang apa yang paling re, Rakyat marahin kesalkan Apabila dua parti yang di bawah Pakatan Harapan iaitu parti bersatu Dan juga parti amanah pemimpin-pemimpin di dalam parti bersatu dan parti amanah dilihat takut. Tak berani memberi pandangan. Tidak berani mempertahankan yang amat berhormat Tun Dr. Mahathir bin Muhammad. Kenapa? Di mana silapnya? Hanya mereka yang tahu dan saya berharap pemimpin-pemimpin yang memegang jawatan di dalam majlis tertinggi bersatu maupun amanah beranilah mempertahankan kebenaran. Ada segelintir dua, dua tiga orang di dalam bersatu yang masih berani mempertahankan kebenaran. Di dalam politik ni ialah siapa yang pegang jawatan bila tak sehaluan Jawatan hilang Jadi adakah pemimpin-pemimpin yang di dalam Pakatan Harapan ini semua Takut jawatan hilang Tak berani mempertahankan kebenaran Tak berani mempertahankan Tun Dr. Mahathir Daripada asakkan segelintir Segelintir pemimpin-pemimpin yang kemaruk gila kuasa ni Harap-harap mereka berubah Nasarul Cik Om Kalau berjuang untuk rakyat tak kisah Siapa yang menerajui negara ini tapi kalau ada puak-puak yang berkepentingan takkan memikirkan hala tuju negara ya betul Nasarul kita bersetuju kita adalah negara demokrasi ya demokrasi pemimpin-pemimpin itu diberi kuasa untuk mengutamakan rakyat ya bukan syok sendiri bukan apa gila kuasa dan sebagainya kita perlu utamakan rakyat. Terima kasih Fos Fod eh foot, foot ya. Eh. Nak sebut pun saya tak apa ni? F O Fod, Fod. Thank you No Haizul. Betul Cik No Haizul. Popai Anwar lupa siapa yang menjatuhkan Amno BN kalau bukan Tun sekarang Amno. Betul. Baru tadi pun kita saya ada sebut Cik, apa Popai ya. Eh? kena ingat siapa yang mencipta sejarah yang menjatuhkan kerajaan Amnu bin Kalau bukan Tun Dr. Mahathir yang mengetuai, mengepalai Pakatan Harapan ketika itu. Jadi saya berharap Muhammad Jazlan terima kasih Fami Khairul Anwar. Terima kasih Richie Rich. Betul saya setuju. Tun M tak perlu didesak, didesak dia akan lepas jawatan sendiri memang itu janji tun dia akan lepaskan jawatannya dengan sendiri betul ke anwar jadi pm akan ada timbalan pm dari dap itu kena tanya anwar ibrahim kalau tun dr Mahathir mohamad dap tidak akan memegang jawatan sebagai timbalan perdana menteri yang ada pkr kalau anwar ibrahim jadi perdana menteri kita tak tahu yang tu alhaj raimi Muhammad nya terima kasih Datuk Seri Anwar Ibrahim MPPKR sepatutnya membantu Tun M bukannya mendesak turun. Jadi kepada seluruh rakyat Malaysia terutamanya rakyat Marahin yang bukannya ahli mana-mana parti undi anda amat berharga. Undi anda amat bernilai. Undi anda kerana anda yakin pada Yang Amat Berhormat Tun Dr Mahathir bin Muhammad untuk memimpin negara. Jadi gunakan kuasa undi anda itu yang anda gunakan dulu sekarang ini anda berhak menyuarakan pandangan anda pertahankan Yang Amat Berhormat Tun Dr Mahathir bin Mohamad sebagai Perdana Menteri Malaysia Percayalah sampai masa Tun akan melepaskan jawatannya juga tak perlu kita mendesak tak perlulah kita buat perkara yang bukan-bukan kepada pemimpin-pemimpin PKR segelintir pemimpin-pemimpin PKR Rafizi Ramli Ezam Makno dan seangkatan dengannya begitu juga dengan segelintir pemimpin-pemimpin DAP muhasabah diri muhasabah diri DAP dalam 20 bulan segelintir pemimpin-pemimpin DAP dengan bermain pelbagai isu sensitif LTTE, Jawi, UEC. Zakir Naik. Maka pemimpin segelintir pemimpin-pemimpin PKR pula memainkan isu tak ada lain. Peralihan kuasa, peralihan kuasa, peralihan kuasa. Manakala pemimpin-pemimpin bersatu dan amanah tak bunyi langsung. Okey, tak bunyi langsung. Tak tahulah sebab apa dia orang tak bunyi-bunyi langsung. Jadi, di asap bukan saja daripada kem pembangkang tetapi kem dalaman sendiri dengan pelbagai isu. Muhasabah diri berubah sebelum diubah. Terima kasih kepada anda semua. Insya-Allah komen-komen yang cukup baik. Kita berharap, kita mengharap Tun Dr Mahathir kuat kan semangat beliau demi majoriti rakyat Malaysia rakyat marhaen yang tidak berpati yang memberi undi kepada Tun itu pedulikan dengan tekanan dan asakan yang dibuat oleh segelintir pemimpin-pemimpin kemaruk kuasa majoriti rakyat Malaysia bersama anda kita akan terus menyokong Yang Amat Berhormat Tun Dr Mahathir bin Mohamad sebagai Perdana Menteri dan beliau dan kita menyokong sampai masa beliau akan melepaskan jawatan perdana menterinya kepada penggantinya. Yang baik hanya datang daripada Allah dan jahil hanya datang daripada saya. Mohon ampun dan maaf jika ada salah dan silap daripada saya. Terima kasih. Selamat Hari Ponggal kepada masyarakat-masyarakat India. Dan jumpa lagi. Terima kasih. Teruskan menyokong Inspirasiku Mahade. Bye.